Si vede a Ismi? Sekejap badan ni lelaki. Semua? Akan lebar macam tu. Yang mana? Tak nak kakul lagi dia macam tu. Haa? Tapi badan air sikit kan? Eh, dia ni kemur. Kemur? Kita badak. You elok kurangkan sampai 60 kg lah. Air kena dalam, dalam bawah 6 Kan nak hujan. Suruh sini lah eh. Ini pula. Boleh tak? Saya payah kanyu lah. Saya payah kanyu. Tak perlu sini yang kita tahu lagi. Ya. Kita berhenti kat sana. Lepas lah.